Y'a des fils là. Ah oh. Oh my god. Il y a encore qui blague. Il y a des fils. Stop going. One enemy remaining. Caustic dia, caustic dia. Think you can. Reloading. Oh, this guy is actually joking. Okay, never mind. Good job, good job. Tak apa dia tadi. Ah kan? Hahaha. Alex better like a bank thing. Ah kan? Bro, he who is you niggas? Eh, jangan lagi. Tidak kau fuck. Who is you? Eh, nanti dia bubar kan? Kita dah cakap bro, shut up gitu. Sorry. Waktu bubar sekali je kita cakap itu. Dia tengah call, dia tengah. Kamu. Shut up bro. Shut up. Bukan, bukan dia. Salah orang, salah orang. Salah orang. Bukan dia ni. Felix Eh, wrong guy, wrong guy. Wrong guy, my bad. I love you, man. Wrong guy. Friendly fire. Yam. Buatlah kalau dia pun. Oh, tunnel lock ni, tunnel. Enemy spotted decoy. Cutting through. I keep your life, bro. Fight on this down A. One enemy remaining. Come on. Last to be. Only pakai. Apa? Oh tu. Mana dua gerak? Yes. Spikes here. Dah jumpa bal, dia lagi jumpa bal. Hoping lah spike lah dia. Full lah spike. Got here. Quick break. Tak bubal ni. Eh, dia tak bubal lah. Aku tahu je. Dia dengar, dia tahu lah plan. Dia ada kena party eh, check ni. Eh, bukan party pun lagi bang. Oh, salah. Ketinggalan zaman. 3, 2, 1. Can you pass me? Bro, shut up bro. Eh, Rina pun dengar. Rina pun tahu. Dia terlalu diam. Shut up. Kapungkap, shut up.